Kita modal banyak 20,000 lah untuk beli emas. 20,000 modal untuk beli emas. Dan semua ni untuk boleh pilih sama ada kita buat public gold ada emas 99, 20 gram, 50 gram, 100 gram. 50 gram ada dua jenis dan juga 250 gram lah yang Faizal pilih tadi. Dan juga 1 dinar, 5 dinar, 10 dinar. Itu emas 916. Dan modal 20,000 ni untuk beli emas, pilihlah yang mana kita nak kan? Itu yang pelaburan yang paling minimum di public gold untuk jadi pengedar. Dan setiap yang kita order tu, kita akan dapat komisen 1% untuk jadi normal dealer lah. Agak-agak banyak ke sikit 1% kalau beli 20,000. Sikit kan? Sikit sebab kalau kita order sekali. Contohnya kita order 20,000, kita dapat RM200. Memang sikit lah kalau order sekali. Macam saya order 30-40 ribu sehari. Kira lah. Itu contoh untuk jadi normal dealer, kita akan dapat 1% normal dealer kan. Dan yang kedua, kita ada priority dealer dengan modal minimum 100,000. 100,000 untuk beli stok-stok emas. Dan kita akan dapat komisen 1.5%. Ataupun kita beli sekumpul 250 gram yang Faizal tunjuk tadi, 2 keping boleh jadi priority dealer. Inilah investment yang paling rendah di public gold lah. Dan yang ketiga, kita ada master dealer. Belian minimum sebanyak 500,000. Dan komisen kita 2%. 2% tu je. Tapi kalau kita tak ada duit, contoh kita ada modal kita ada 20,000 kan. Sebenarnya banyak cara kita boleh buat. Kita boleh gunakan macam saya cakap tadi lah, OPM. Sebab ramai dealer-dealer saya yang tak ada modal, dia cari customer tu, dia jual tu emas. Bila ada orang nak beli, dia order pakai duit kan, duit pembeli. Ataupun dia gunakan modal 20,000 untuk jadi pengedar, dia jual beli. Jadi kumpul sampai 100,000. Sebab terpulang pada kita apa yang kita nak capai. Dan public gold, selain pada gold bar, kita ada barang kemas, public jewelry. Dan dia ada kos upah atau womanship lah, ada kos upah. Ikut harga pasaran, harga naik. Kita punya harga setiap 20 minit. Okey, ada soalan lain tak? Okey. So, dealer juga akan dapat persen yang sama lah? Beli je semua keluaran public gold. Kalau kita normal dealer dapat 1%. Kalau kita beli gelang harga 1,600 pun, dapatlah 100. Sorry, RM16. Ada contoh lah, RM16 lah komisen ni. Dan setiap kali kita order, kita dapat komisen. Ini yang public gold bagi lah. Ini yang public gold bagi. Dan yang kedua, kita ada income yang kedua dari segi buyback 5 ke 6%. Sebab susun nilai produk public gold 5 ke 6%. Harga jual kita nak tolak balik, kita tolak 5 ke 6%. Itulah dia punya susun nilai yang rendah berbanding dengan kedai emas. Kalau kita beli gelang emas, kita nak tolak balik, dia punya susun nilai 20 ke 30%. Macam public gold kita tolak 5 ke 6%. That's why kita untung. Kalau harga emas naik 10%, kita untung dah 5% lah. Itu kalau kita sebagai pelabur. Tapi kalau kita sebagai peniaga, harga emas naik 10%, kita untung 10%. Sebab kita untung dari segi kenaikan harga emas. Sebenarnya petang ni ngantuk. Kalau boleh tanya soalan. Saya suka tanya soalan sebab ramai lagi cerita pasal emas semua dah tahu. Cerita pasal public gold. Apa maksud buyback? Okey, buyback ni public gold dia ada harga resell. Compare dengan harga jual beli. Kita ada harga rebuy, harga jual dan harga beli. Contoh harga jual lagi 20 gram, harga 3284. 3284. Kalau public gold jual, order dengan public gold 3284, dapat diskaun 1% lah. Kalau kita beli 20,000 kali dengan 6 keping, so dapatlah lebih kurang RM200 lah komisen kan. Dan kalau harga rebuy, kita dalam 3 berapa pada
20 gram. 3078. Okey, Fabigo terima untuk jual balik harga 3078. Harga kita beli. Dan kita boleh beli dengan pembeli. Sebab Fabigo dah jual lebih kurang 300 juta. Siapa yang nak jual balik emas tu, kita beli dengan harga WeBuy. Dan kalau contohnya macam pengedar macam saya, bila orang nak tolak emas kat saya akan ambil harga ni 3078, saya boleh jual dengan harga resale. Itu kelebihannya kalau kita jadi berniaga. 5-6%. Inilah dia punya spread dia, 5 to 6%. Okay. 5 to 6%. Keuntungan atas spread, susu nilai. Kalau barang kemas lagi banyak lagi kita punya susu nilai je. Bukannya daripada harga buy tu, Fabigo buy tu ditolak lagi 5-6%. We sell tu tolak we buy. Itulah 3-5-6%. Itu nak material tu. Tolak ni 384, tolak 278. Dan kita spread lah. Lebih kurang 100 lebih lah keuntungan. Ini bukan public gold bagi. Ini customer yang dah beli emas kenaikan. Contoh macam 20 gram tahun lepas, harga lebih kurang 2,800. 20 gram lah. Sekarang ni kenaikan dah naik 3,284. Kalau dijual 3,078, dia dah untung dari segi kenaikan. Tapi kita sebagai pengedar, kita boleh beli dengan harga WeBuy, kita boleh jual dengan harga semasa. So dapat komisen tak? Kalau kita tak dapat komisen daripada public lah, kita dapat komisen bila kita jual dengan harga semasa. Kita contoh dari segi income lah. Income pertama komisen public gold, income kedua daripada WeBuy, harga buyback, dan yang ketiga kita ada capital gain lah. Capital gain, kenaikan harga emas. Kita simpan emas tu, emas naik 20 ke 30%, kita untung dari segi kenaikan harga emas, tak jual lah. Tapi kita tak dapat realize lagi profit selagi kita tak jual. Kita boleh nampak, yes. Kalau kita tak ada modal, kita boleh jual balik kepada Fabigo. Kalau kita ada modal, kita boleh ambil emas dia tu dengan harga WeBuy Fabi Jewellery, tolak lagi 10% ke 15% lah. Terpulang pada saiz je lah. Itu harga shilling dunia sekarang. Apa yang kedai emas ambil lah. Dan kita boleh untung lagi. Kebanyakan yang untung daripada komisen lah. Komisen dan juga kenaikan harga emas lah.